ada dalam buku yang tulisan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau menyebut dalam buku itu bahawa negara madani ini maksudnya ialah kita nak maju tiga perkara, iaitu sebagaimana saya sebut tadi, maju pemikiran, maju kerohanian, maju juga kebendaan. Jadi tiga perkara itu. Maju tiga perkara, iaitu pemikiran, kerohanian dan kebendaan. Tentulah perkara itu adalah perkara yang dituntut oleh agama. Kita perlu mendapat kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Jadi kita nak maju kebendaan, kita nak maju kerohanian. Tentunya perkara itu intipati pada madani itu sesuai sebagaimana yang diajarkan oleh agama kita Islam.